Ya Zen, banyak cerita ni. Kuda aku mute ya, bising lah. Mana? Cuma kaya dah, cuma kaya dah. Wo xiao yi xiao. 哎呀 Zen kalau ni kalau mati apa je? Entah kau ni kena sokong. Cheng kau cham mau cao lah. Ayo cao. Ayah. Wah mau wah mah. Cukup pelai. Cukup eh. Cukup eh. 飛出去了,什麼狗?你現在玩人,要新玩人了,老老到弄啊。Ni ada Chinese lah dengan main. Come here. 先玩了,玩人了。 是發生什麼?等一下,看一下。 也不ham gua jatuh tu. Ui? Macam faham sih. Coba lagi mah, coba. Siapa orang yang main orang? Where you from? Where you from? 没有，中国人。 啊？ 对，本来啊。 Where you from? Where you from? 我中国的，是中国的。可能是我，国的。啊，古晴。我。可能是我。你要几分钟？等一下呢。David，damam。把你load到这里，把你load。我。 Bukan merush di yuan dah kan. Kenapa ya bakal kata ni? Is it my gist? Tu nah. Mana dong? Wow, aku curi kill dorang. Tai ya. Beradab. You are Japanese, why you are Japanese? Cukup ketabung nih orang. Ambil loadout kan. Himo tanya, aku siap tanya. Aku kau lagi satu senjata. Sini play. 恭喜！快接！恭喜发财！哟！那 rebut 这个，有点浪费，不能抽。
Where's the enemy? Where's the enemy? I see him. Wait. come on, we can do this. Take it easy, hold this position. In your zone. Take it easy, we can do this, take it easy. The green one, team, two people, over. Roger. Put us in. Yeah, King. Oh, Jesus. You home, man? I'm over, isn't it? I had a shield to. Mana macam beri water apa ya? Sisi. Okay, kita sekarang. Rumah susun. Okay, hold this position. They will die. Okay. Coming here. Over. Enemy down! Repeat, enemy! Two people, the green one. Ah. Oh, Jesus. Come on, we can do this! Dia macam perang eh. Macam di Ukraine juga ni. Ya, kalau. Macam di. Be water, baik. Hey, benda sebab aku usok mana ni. macam di Ukraine dah tadi. Gila, perang habis eh. Awak. Biwat dan gambelnya habis bah. Alah, duit mana? Kau beli duit. Eh, jantai. Dia bayar. Nah. Facial. Oh, beli munition boleh. Duit. Eh, jantai. 2,000 macam ni tu. Hazen, beli precision. Eh, boleh ada je ni, precision lah. Beli gas mask. Ambil lah, Hazen. Alah, Zen beri flat Zen. Astaga, aku boleh precision juga. Aku boleh precision juga. Zen berikan pada flat Zen. Precision saja. Nah. Dia mati paling. Paling. Zen precision Zen. Sudah aku ada precision sudah. Precision tu ambil yang di bawah. Eh, ada orang paling Banibit, ada orang depan sini. Mana? You dropping. Come on, got to go. Where's the car? Got to go. Sudah pernah melihat ada di sana. Got to go. Wama. Let's go. Mana tu berbet? Prison. Jangan kamu sana. Prison. Get in the car. Down dorang. Di mana Zen? Ini. Just cluster kan lagi. Game petition. Awas. Cluster kan. Mana? Hijau. Ini hijau. Cluster. The missile incoming. Okay. Missile incoming. Awas. Oh, banyak tu down lah. Go, come on. Seorang lagi kan? Semua down. Habis sudah. Tiga dapat. They are down. They are dead. Oh.
Oh. Ya. Tiga nih daun naro pada. Pan position awak. Oh, nang. Cau mau mau nyong. Oh, banyak duitnya. Drop money, drop money bro. Drop money. Drop money, drop money. Point precision. I need your money, bro. Bro, bro. Drop your money. Drop money, drop money. Drop money. Biat. Timbak bana nanti kau. Money. Bro, money, money, drop, drop money, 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 money. Oh, batah tak lagi, nah, nah, nah. Sini ah, dah. Datang polis. Oi, Oyen. Petition, come on, let's go. Down, down, down. The second floor, second floor. Turun ya, turun. Ada, ada berbit. Atul ni bunuh aku. Come on, we can do this. Come on. Jangan dalam mah. Budak, budak, budak. Jauh, nak, nak lari ni. Lari tak, lari tak. Jin belakang, belakang dua orang. No, no, no. Oh, this is after this lah. Ada. Bising ni. Wah mah, wah mah.